Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kali aku tersalah intro. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. Gaming. So, hari ni Aki nak main Mobile Legends lagi, tapi kita nak main bersama terpepam-pepam. Kita nak main dengan Abang Syah. Abang Syah, kita akan main Mobile Legends hari ni. Abang reti main ke tidak? Tak reti. So, tak apa, jangan risau. Abang main je. Hero yang paling senang lah, abang pakai support je. So abang ikut je kita. Kita nak main Lunok. Lunok kita paling pro lah. Jadi kepada yang baru masuk tengok YouTube channel Akil, jangan lupa like. Akil Zulkifli Gaming. Gaming. Jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification korang. Okay. So yeah, itulah, Abang Syah tak reti sangat main Mobile Legends, tapi kita paksa dia juga main. Jadi tak tahulah boleh menang ke tak, bang? Menang. Rasanya boleh menang ah. Baik, dia punya keyakinan kau. Confident dia memang nombor satu lah. Harap-harap aku boleh carry lah, Abang Syah. Kita ajar je. InsyaAllah menang. Okeylah, so jom kita main Mobile Legends. Jom! Alright, sekarang ni kita akan main klasik dengan Abang Syah Azrul Aslam. Let's go. Cakap apa, let's go? Let's go. Yeah. Tekan ni bang, tekan masuk. Ha, masuk. Okay, sudah masuk. So, kita akan pilih hero dululah. Kita ni nak mengajak Abang Syah untuk main Mobile Legends. So, tak tahulah menang ke tak. Akil akan pakai hero terkuat Akil lah. Okay, kita pakai Lunok. Wah, macam ni, Abang Syah pilih. Okay, Abang Syah pakai Rafaela. Aduh, dia pakai trial card je eh. Sebab Abang Syah baru-baru je main ni. So, menang kalah lantak lah. So, Abang Syah kena ikut je saya, ya. Okay, Abang Syah ikut je. Oh, so nampaknya tak ada orang nak hyper eh. So aku pilih hyper lah. Kita akan carry orang semua ya. Jangan risau semua. Okay, dekat sini kita pakai Lunok. Ada Cyclops. Abang Syah pakai Rafaela. Rafaela tambah-tambahkan nyawa. Okay, so abang ni first time dulu Abang Syah pakai ni. Sebelum ni pakai Digi. Senang, tadi tengok Digi tak ada trial card, so terpaksalah pakai Rafaela. So Abang Syah ikut je saya, okay? Okay. Okay, so Abang Syah ada 3 kuasa. Sini kita cerita dululah. Kuasa pertama, abang boleh pukul-pukul orang. Dia akan keluarkan jentik-jentik. Jentik-jentik dekat-dekat dengan sikit orang-orang, dia kena jentik-jentik. Lepas tu yang kedua, tambah nyawa. Ketiga, bagi orang stun. Stun tu bagi orang stop lah. So kuasa kedua tu penting. Kena tambah je nyawa bila orang sikit. Okay, okay. So abang ikut je. Okay, so main-main sini. Main sini bang. Abang sini. Abang guna main-main dekat, main dekat saya. Main-main sini bang. Ya, tahu. Okay, kita akan pergi ke sini ya. Macam ni, abang nyok dalam semak dulu. Okay, kejap lagi keluar binatang. Abang serang guna kuasa abang eh. Lepas tu abang tolong pukul-pukul sekali eh. Okay, pukul-pukul. Pukul-pukul. Macam tu, pandai. So biar benda ni pukul abang. Abang jangan gerak, biar dia pukul abang. So tolong guna sambil-sambil tu, guna kuasa abang. Guna first skill abang. First skill. Gitu. Itulah keluar jentik-jentik bang. Macam tu je. Okay, so okay, so dah dapat dah. Alright, jom ikut sini, ikut sini. Kita pergi ke bawah pula. Abang tak payah hero kan diorang-diorang semua. Tolong saya je kat jungle, okay? Okay, pukul. Nampak? Anak Dajjal datang tolong. Ni nama dia Anak Dajjal tu bang, yang datang tu. Nama dia Anak Dajjal. So abang jangan last hit bulat eh, ambil. Okay, abang. Back. Okay, back. Sini. Tak payah. Pukul je. Pukul. Okay, ambil nyawa tu. Wow. Abang pergi pukul sampai habis buat apa? Jangan pukul bang. Jangan ambil adik. Janganlah ambil saya punya. Okay, dah. Stop. Jangan pukul. Okay, jangan pukul. Okay. Jom kita pergi dekat sini bang. Kat bawah. Abang jangan mati. Oh ni, ada. Oh yeah. Boleh bunuh. Alah, tak boleh bunuh ke? Boleh bunuh ni. Tolonglah. Alah, sikit lagi bang. Sayang betul tu bang. Abang punya kuasa lambat lah keluaran. Sayang betul lah. Tapi jangan risau, kita boleh menang.
Pasti kita boleh menang. Main ikut je. Abang guna kuasa kedua tu untuk laju dengan tambah nyawa. Tekanlah. Sekarang. Tada! Nyawa kan ada bertambah tu. Lepas tu segang, segang. Allahuakbar, tak boleh, tak boleh. Mati Abi Haji jatuh buk. Abang kena dekat dengan saya je, ya? Macam tu. Tambah-tambah nyawa. Nyawa bertambah. Okey, sini tolong. Lepas tu macam nyawa dia dah sikit-sikit, abang jangan pukul tau. Macam tu lah. Kan bijak tu. Jangan risau. Kita boleh menang game ni. Ini lunak kot. Okey dah. So, jom ke bawah ni pula. Oh, kita lagi tadi apa? Farm je tak berhenti bang. So, jom. Kita bunuh ni. Yang tengah-tengah ni. Macam ni. Kan? Kita datang. Kelecok. Chop. Allahuakbar. Kena tu bang. Dia baling kita anak panah. So, guna kuasa kedua abang. Tambah nyawa. Begitu. Faham tak? Dah faham? Nyawa siapa yang tambah? Nyawa kita bersama tambah, okey? Alright, sini. Main sini. Yang ini pula. Let's go. Jangan give up, bang. Dah. Patah balik. Belakang sikit. Kau mati pula. Okey, pukullah sambil-sambil tu. Sikit-sikit. Okey. Jap. Okey, nak ambil tu. Yang hijau-hijau tu. Ambil tambah nyawa. Nyawa, pandai. Okey, main ikut je. Kita pergi mana-mana ikut je. Salah ni jauh. Ya, ikut je lah. Lama-lama dia datang ke. So, serang. Mana? Tak apa. Boleh. Ya, yeah, first blood. Woohoo! Punya lama kita main baru nak first blood eh. Walaupun support macam tak berguna, tapi tak apa. Dah, jangan pukul. Nasib baik tak pukul. Sini, tolong. Ini nama dia turtle bang. Dia kura-kura. So, guna kuasa pertama abang. Guna kuasa kedua abang. Lepas tu belakang sikit kalau nyawa dia sikit. Okay? Macam tu lah. Okay, pukul sikit-sikit. Lepas tu tambah nyawa. Nombor dua tu penting. Tambah nyawa abang sendiri. Nyawa saya sudah penuh. Okay, lagi sikit. Okay. Alright. So, ni tolong. Tolong ni. Okay. Bagus. Okay, bagus. Okay dah. Jom kita lawan. Haya. Allah, dia melompat-lompat sana sini, bang. Abang ke mana, bang? Abang kenapa tak guna kuasa kuat, abang? Kuasa yang ketiga tu, itu paling kuat lah. Abang boleh pingsan dengan dia. Faham tak? Okay. Macam tak faham je. Okay, main. Kita farm dulu macam biasa, eh. Okay, bang. Main kat atas. Kita bunuh Lancelot. Atas, bang. Go. Let's go. Begitulah. Pukul. Seperti tiada hari esok. Pukul lagi. Pukul, bang. Pulau. Bang, kuasa abang. Guna je kuasa abang. Semua benda yang ada. Guna je, bang. Guna kuasa nombor dua. Tambah nyawa. Bagus. Macam tu lah, bang. Memang terbaik, bang. Begitulah cara mainnya, bang. Okay, jom masuk. Kita kasih push. Aku datang. Kau nak lari mana? Sikit lagi. Okay. Alhamdulillah. Dapat mati. Dah dapat bunuh. Okay. Jom. Tak boleh. Mak kau hijau lah. Sikit lagi. Terbaiklah pakcik sotong ni. Dia ni kuat sikit bang. Hati-hati eh. Allah. Pukul. Bang, pukul. Boleh bang. Boleh. Go. Pukul lagi, bang. Guna kuasa abang. Wow! Macam tu lah cara main dia, bang. Dah faham main tak? Faham. Bagus. Alhamdulillah anak murid kita, eh. Jangan masuk tower. Balik! Okay. Sabar, bang. Dia nak mati tu. Power betul. Kau ni kenapa nak bunuh aku? Aku timbak. Abang, dia bunuh, bang. Tapi tak apa, kita balas dendam. Oh, kau bunuh Abang Syah eh, Hawau. Oi, Hawau, kau sini kau. Kau tengok aku macam pusing. Kan, dah mampus kau. Abang tunggu dulu, sekejap lagi hidup nanti tolong balik, okey? Buat masa sekarang, relax je dulu. Sekejap lagi kau tengok lah. Abang main datang kat sini, kat kura-kura tadi. Nampak tak dalam map ada kura-kura? Nampak tak? Nampak. Main. Lepas tu tambah-tambahkan nyawa kat sini.
saya punya nyawa sudah sikit. Hero selalu lambat. Yes. Eh, abang ke mana tu? Eh, abang ke mana? Sini, sini. Tengok dalam map. Nampak? Oh, sampai aku dah nak battle tail baru dia dah sampai. Sesat jalan. Okay, tamatkan nyawa please. Thank you. Begitulah cara mainnya, bang. Mana pergi? Sabar, sabar. Ikut je lah saya. Ha, ikut je pun untuk lunok ni. Okay, okay. Okay, biarkan. Tengok eh, kau tengok eh. Kau tengok aku bunuh dia. Go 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 go. Ah, kau dah mati tu. Terbaik bang, terbaik bang. Walaupun macam macam tak ada function. Tapi abang guna second skill guna. Tada! Ah, semua abang tambahkan nyawa. Murah rezeki abang. Jom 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 push. Abang nak ke mana? Jangan ikut sotong. Ikut sinilah. Okay, okay, okay. Go, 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 go. Ha, sini. Allahuakbar, dia pusing-pusing. Abang, abang, abang. Guna kuasa ketiga. Kuasa kuat, abang. Apa benda yang abang tambah nyawa kat situ, bang? Tapi tak apa, bang. Abang memang terbaik, bang. Memang sini, memang sini. Ikut, ikut. Ikut buntut, ikut buntut. Ha, ikut buntut lunok. So, kita ke bawah lah. Kita nak farm-farm dulu. Abang, macam biasalah. Nyawa. Ha, kan laju sikit tu. Eh, tak ada binatang kat bawah sini. Okay. Kita farm dulu eh. Farm dulu slow-slow. Nampaknya tim kita perlu pertolongan, abang. Let's go. Mari-mari, bang. Mari-mari. Mari-mari, cik adik. Mari-mari, cik abang. Oh, pam, pam, pam. Apa pedak engkau pula dapat minit. Ha, wow, aku nak KS lah. Jangan kacau lah. Abang memang main sini. Kita push. Kita habiskan game cepat. Dia orang ni nak kill je banyak. Kita ni, oh, dia pelamak. Kita punya kekuatan, bang. Puh, enemy mengaku kalah, bang. Akulah hyper lunok yang paling macam tak ada function juga, tapi macam ada juga. Wah, MVP, siut. Aku ada function, aku ada function. So, Abang Syah memang 6.3 eh. Ha, tak kayu eh. Biasa abang kayu. Okay, habis dah game kita. Yeay, kita menang, bang. Dah kata, dia mengaku kalah. Ha, dia orang sampai mengaku kalah terus. Sebab takut sangat dengan Abang Syah. Yolah. So yeah, kita menampakkan Lunok MVP. Okay, bukan kaleng-kaleng. Jadi terima kasih semua tengok video Akil dengan Abang Syah kali ni main game Mobile Legends. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification korang. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Korang nak Akil main game apa lagi? Main game apa lagi? Aku main Mobile Legends lagi. So tengoklah next game, game apa pula. Okay, bye bye. Ching ching ching, Lunok ching ching.